di BKL atau politik ketakutan hmm. ini ni, hmm. kajian pilihan raya datuk bandar hmm. uh, dan saya rasa macam isu UEC uh, isu pilihan raya datuk bandar ni pun agak 50-50 lah uh, cuma mungkin dia ada 50-50 maksudnya kalau bagi pengundi Melayu PH ni nak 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 score macam mana eh Nanti susah jugak. Ha, macam tu lah. Tapi tak ada tak pun lah. sebarang data yang menunjukkan tak, tak, tak ada lagi ha, ha, ha. kan? Dia pandai-pandai je kata 50-50. Hmm, <laughs> ha. Okay dia bukan 50-50. <laughs> Tapi dia ada, ada dua, uh, kita boleh kata pendapat lah. Satu, yang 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 majoriti eh. Hmm. Yang kata ini bagus, ini reform. Saya rasa ni Nazmi pun cakap macam tu. Hmm. Ada juga yang kedua, ini mungkin daripada uh, apa nih, uh, yang pro Melayu semua, hmm. uh, ini akan Uh, membuatkan ada kaum lain uh, hmm. boleh menguasai pilihan raya bandar uh, uh, PBT ataupun uh, pun pilihan raya uh, datuk bandar. Datuk bandar. Ha. Yes, um, mungkin kalau boleh tanya pandangan YB, Macam mana YB tengok benda ni dengan kerangka yang lebih besar? How you frame hmm. ina? Lah? Hmm. Dia, dia pertama sekali kita ke, kena tanya soalan inilah kan sebagai seorang rakyat. Tolak tepi soal kamu Melayu ke Cina ke apa kan. Hmm. Sebagai seorang rakyat, apa hak kita dengan uh, kerajaan tempatan? Kalau di Kuala Lumpur ni, kerajaan tempatan ialah DBKL lah kan. Hmm. Apa hak kita? Kita bayar cukai kan hmm. kemudian. Apa yang kita nak daripada kerajaan tempatan kita? Kita nak fasiliti bawah DBKL yang lebih baik. Okey. Uh, maksudnya, kita nak apa yang kita nak. Dia bertugas untuk kita lah. Oh, We betul. are the boss. Kalau tak, kita tak bayar gaji dia. Tak ada pun dia orang tu. Betul. Kan? betul. Okay. Jadi secara normalnya lah. Kalau kita bond sebagai pembayar cukai. Sebagai rakyat. Dan kita nak pastikan bahawa... Uh, pengurusan, khidmat, perancangan itu adalah... Seperti kehendak kita sebagai rakyat. Macam mana kita nak buat dia? Kita kena make dia accountable dengan kita. Ha iyalah, berjawab dengan kita. Ha jadi itulah konsep demokrasi. Ha, ha. Konsepnya kalau kita tengok dia ialah uh, dia yang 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 ada perubahan besar dalam dunia pasal demokrasi ni ialah dari segi uh, revolusi Amerika Syarikat lah. Mm -hmm. Kan uh, War of Independence dengan US dulu kan. Konsep dia sama aja. There's no taxation without representation. Hmm. Ha jadi uh, ambil ini contoh di Amerika dalam 300 tahun yang lepas kan a uh, England banyak perang. Jadi England pun kutip cukai daripada apa nama ni koloni the 13 colonies dekat US hmm. kan. Tapi dia tak ada kuasa, dia tak ada suara pun. Uh, jadi Itulah datanya konsep there is no representation there is no taxation without representation. Konsep itu adalah konsep universal. Tidak kisahlah kita Melayu, ke Cina, ke India, di Kuala Lumpur ke. Kalau contohnya, kita kena bayar wang. Mm -mm. Tapi kita tak ada suara, kita tak boleh ada pandangan, kita tak boleh mempengaruhi. Itu bukan namanya kerajaan atau demokrasi. Itu namanya kongsi gelap. Itu namanya, you know, wang ugutan, wang perahan kan. Jadi, I think we need to focus on that first kan. Jadi, kepada contohnya lah, dia akan ada banyak pandangan lah. Terutamanya pandangan orang yang tak duduk di KL kan, orang tak duduk di KL dia akan kata macam-macam habis -macam, lah Cina ambil lah mereka makin berani sekarang tengok Hanayo pakai kebaya sangat berani <laughs> kan? mereka semakin berani mereka semakin berani sekarang kan Yalah kamu duduk kat SIG hmm. kan uh, you tak rasa macam mana DKL ni kadang-kadang kita rasa uh, sebab tu contohnya lah, sebab tu saya buat kaunter bergerak. Tiap-tiap dua minggu saya duduk kat situ, orang datang, dia cerita semua hmm. sebab. Kalau jadi seorang penduduk di kawasan bandar besar macam KL, ataupun hmm. kawasan pandan yang sebenarnya, pandan tu KL lah, sebelah KL. Pandan tu tak sampai lima kilometer daripada KLCC. Memang hmm. KL lah akhirnya kan. Um, dia rasa saya kena bayar cukai semua ni kan, tapi semua yang berlaku ini, saya tak ada suara langsung. Mm -hmm. Semuanya ditentukan oleh pegawai-pegawai kerajaan. Siapa yang melantik pegawai kerajaan ini? Bukankah lebih baik kalau saya ada kuasa untuk melantik mereka terus supaya kalau saya tidak berpuas hati, maka saya boleh tukar. Kerana letihlah kita bayar... Tapi tiap-tiap hari, tiap-tiap bulan kita masih menghadapi masalah yang sama dan bila pengurusan uh, uh, kerajaan tempatan itu tidak bertanggungjawab kepada, tidak ada mandat daripada rakyat, hmm. Maka dia bukan peduli pun Dia nak takut apa Kau bukan boleh buat apa kat dia pun hmm. Kalau kau turun naik Turun naik pun dia Kau siapa hmm. Kan Dan isu itu Bukan isu Melayu, Cina, India tau Itu isu manusia hmm. ha, Jadi Saya tak rasa lah kan, Ada hujah yang waras Yang boleh menolak Kalau nak buat kajian hmm biarlah buat kajian dahulu sebab memang betul ada perkara-perkara yang perlu ditangani sebelum keputusan itu dibuat tapi kalau bincang pun tak boleh kalau kajian pun dah jadi isu perkauman isu negara tak majulah negara kita hmm. kan sebab um, dia bukannya lah ada satu model sahaja untuk melaksanakan pertanggungjawaban uh, city okay. hall ini dengan mm. rakyat ada pilihan raya tapi pilihan raya tu banyak model mm. banyak cara dia kan jadi biarlah perkara itu dibuat terlebih dahulu kita mm. tunggu kajian pilihan raya datuk bandar mm. kalau dibuat dan nanti kita dah tengok nanti kita tengoklah sama ada isu-isu atau kebimbangan-kebimbangan yang ada itu boleh ditangani dengan memperbaiki cadangan itu so apa kebimbangannya I think the loudest voice adalah daripada Perikatan Nasional dan yeah, yeah. Amnoal Tentang lah. perkawaman. Ta tapi bagi saya lah, dia... Yelah, loudest voice tu dia sangat tu sebab apa? Uh, dia kata, macam Taki Yudin kata, terlalu simplistic idea of uh, having uh, mayoral election semua ni. Saya rasa dia... So dia nak suruh buat apa? So, supaya ada Murshidul Am dan juga Datuk Bandar. <laughs> dikit lah. <laughs> macam pas. <laughs> apa? Sekarang pun ahli parlimen banyak daripada kaum Cina. Jadi itu secara simplistiknya, kalau kita translate kepada pilihan raya PBT atau Datuk Bandar, itulah keputusan yang sama. Apalah pula kawasan parlimen ditentukan mengikut kawasan parlimen, ahli parlimen kan? Yeah. Datuk Bandar ni satu, Kuala Lumpur. Mm -hmm. so, so, so that alludes to my... I wanted to pose this question lah. Sebab mm -hmm. nampak lebih yang mereka sengaja-sengaja attack ni sebab ia datang daripada menteri DAP 21 hmm, lah. Hmm. Tapi yang bercakap jauh lebih awal ialah Nik. Ya. Nah, konsisten dia. Ya. Yeah. Tapi, tapi memang betul lah masa Nik bercakap secara konsisten, Nik pun I think ada juga uh, sediakan rang undang-undang persendirian ya. semua tu. Tak jadi isu pun. Ya. Tapi bila Hanayo Datuk Bandar apa <data> ni menteri wilayah yang daripada DAP, dia jadi isu perkaumanlah. Hmm. Dan Study yang dikommision kepada UIAM ni adalah sebenarnya daripada masa uh, Menteri Wilayah yang sebelum ni which is Dr. Zaliha. lah. I see. Uh, tapi ini nasihat kepada PAS lah eh. Kalau saya jadi PAS, okay. saya sebenarnya sokong gila-gila. Kenapa? Sebab Kelantan boleh buat semua. <laughs> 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 Itu satulah. Lepas ni, uh, apa nama ni... Pandan dia tak jadi pandan dia jadi pande, <laughs> ha, kan? Syakalam dah pandang. jadi pande. Mana ada pandam? Pande lah. Kan? Kalau tengah nu, ke pandang? Pandang, pandang, ha, pandang. pandang. Ha. Uh, seben sebenarnya ha -ha. dia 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 kalau saya jadi PAS dan Perikatan Nasional lah terutama kalau saya jadi PAS lah saya sokong betul-betul hmm. kerana hmm. jangan tengok yang di depan mata kita ni tengok yeah. 20 30 tahun akan datang hmm. fikir panjang lah kerana pola uh, pop, uh, populasi okay. di wilayah ni dah berubah okay. kan Uh, mungkin ramai kalau yang orang Kuala Lumpur, orang yang duduk Selangor ni dia tahulah hakikat ini. Hmm. Tapi mungkinlah yang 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 tak duduk di sini. Mungkin dia ingat ni zaman Yap Ahloy kot. <Sessolie> <Charl Solar> <S Christians> da, kan? Mana ada dah kan? Majoriti uh, penduduk di wilayah ni Melayu mm -mm. sebenarnya. Sekarang. Dan dan uh, kalau nak tengok kawasan-kawasan penduduk di wilayah, Sebenarnya yang paling padat adalah kawasan Melayu. Hmm. Kawasan Cina, dia tak padat macam kawasan Melayu kan. Dia rumah sepijik sebiji Dan kemudian pula, keluarga Cina makin mengecil. Hmm, hmm, hmm. Uh, dia anak seorang dua orang je. Melayu anak ramai kan. Jadi, tambah lagi pula dengan migrasi orang Melayu. Terutamanya <laughs> daripada pantai timur Kedah. Semua. Dia duduk kat sini lama-lama, dia jadi orang KL lah. Hmm. Ya, jadi, sekarang ni kalau kita tengok kan... Uh, Uh, jumlah uh, penduduk Bumi Putra dan uh, Melayu dan Cina ni dia dah berubah dengan mendadak daripada hmm. 20 tahun yang lepas what's, yes. the, what's the numbers you have? Kalau uh, dari segi peratusan lah hmm. Kalau 1990 tu hmm. Melayu 41% Cina 46.1% uh, So Cina maksudnya 1990 juga. uh, Bukan Melayu masih lagi majoriti yes. di wilayah Okey. Dan 2000 dia sengit uh, hmm. Melayu 40.4% Cina 40.7% uh, uh, 2000 dalam tempoh setahun Dia dah jadi sama banyak 10 tahun okay. beza uh, kan? 10, 10, tahun, 10 tahun kan? Uh. Tambah pula 2010 Uh, Melayu 42.1%, Cina 39.2%. Hmm. So bermula 2010 sebenarnya orang Melayu dah makin ramai. Hmm. Dan the latest figure yang kita ada yang terakhir. Uh, Melayu 47.8 48%, hmm. uh, Cina 40.5, India 9.8. Hmm. 9. 9. So India about 10% lah. Bawah 10%. Uh, so dia akan kata oh tapi Melayu masih lagi kekurangan 1-2% lah hmm. berbanding combine Cina dan India. Dalam 80% bisa. Hmm, ya tapi at that rate lah. Hmm. At that rate kan. Setiap 10 tahun. Maksudnya dalam tempoh 10 tahun dan kita tahu bahawa population growth tu China paling perlahan hmm. kemudian India Melayu paling tinggi lah kan. Uh, sebenarnya dalam tempoh 10 tahun Soal yang dibangkitkan Takut Hanayuh jadi Datuk Bandar KL ke Takut Uncle Ketang, Kentang ke Cina Tak ada dah tak berbangkit Sebab Melayu adalah majoriti di Kuala Lumpur Jadi memang tidak ada pilihan Besar kemungkinannya ialah Hanya calon Datuk Bandar yang Melayu lah yang menangnya Jadi sebab itu saya rasa kita kena tumpu kepada persoalan yang lebih besar sampai bila kita tidak ada suara yang terus kepada DBKL. Ha, dia jadi uh, bola pingpong ahli politik di Putrajaya. Ha, dan uh, oleh olehkan DBKL ini lubuk duit tau. DBKL ni oh. bajet dia tiga empat kali ganda negeri lain. Bajet hmm. DBKL lebih kurang enam tujuh bilion setahun. Hmm eh uh, bajet apa nama ni uh, Terengganu 1.6 bilion dah bajet Selangor 2 bilion lebih ah 3 bilion dah tak sampai 3 bilion bajet tu mainly for opex ataupun for semua lah opex and uh, uh, DE lah maksudnya hasil dia pun tinggi mm -hmm. uh, sebab hasil tanah dia hasil cukai dia lah bisnes semua ada kat sini kan jadi bajet dia tinggi tau 5 6 bilion saya rasa uh, bajet uh, DBKL ni ialah yang kedua selepas Sarawak mm huh. Sarawak Sarawak Ha, Sarawak ialah dia tinggi Kemudian I think DBKL lebih tinggi daripada Sabah hmm. Sabah dah 3-4 bilion macam tu lah 4 bilion lebih lah DBKL I think 5-6 bilion Jadi some, sebab tu dia jadi sensitif Dia jadi lubuk lah Kerana disinilah tanah yang paling mahal Disinilah projek yang paling mahal uh, Disinilah hasil yang paling tinggi Tapi akhirnya Rakyat tidak ada suara langsung Dia bergantung kepada kerajaan persekutuan hmm. Bayangkan keadaannya Bayangkan keadaannya Kerajaan persekutuan, persekutuan tu ialah kerajaan PAS Katakanlah hypothetically kerajaan PAS kan Dia pun lantik contohnya Ahli Parlimen Pasir Mas Si apa ni? Si Fadli Fadli Syari Fadli Syari jadi menteri uh, wilayah hmm. mampu kita <laughs> dia pun tak pernah duduk kat sini apa semua dia bukan tahu apa pun tiba-tiba ha dia nak tentukan kat sini tak boleh lah seperti mana contohnya kalau kita kata kepada orang Kelantan orang hmm. Terengganu kita hmm. kata tak apa ya. Kamu jangan pilih menteri besar kamu. Kami akan tentukan daripada Putrajaya. Kita pergi letak Hanayuh jadi menteri besar. Terganu. Tak keteruk kan. Time Anwar Musa dengan Syahid dan Kasim. Ha, ya lah. Time ha. PN Anwar Musa, Syahid dan Kasim, orang Kelantan, orang Pelik. Kan? Jadi sudah sampai masanya, biarlah penduduk di sini memilih sendiri supaya Datuk Bandar itu Um, dia bertanggungjawab terus kepada orang-orang Kuala Lumpur dan orang wilayah lah. Hmm. Dan barulah fokusnya itu ialah untuk memenuhi keperluan rakyat. Bukannya memenuhi angin politik parti yang yang ada kat Putrajaya semua ni kan. Tambah lagi apa nak bimbang dalam keadaan pertumbuhan populasi yang memang memihak kepada Melayu pun. Sebab hmm. itu nasihat saya kepada, kepada PN. PAS lah PN kan hmm. ni kan ini ni. Kalau ada wala'un ni pergi menonton, pergilah cakap kat dia orang, kan. Lagipun, zaman dulu lah, saya ingat zaman-zaman 2004, 2008, kan. Pas lah yang gigih uh, meminta supaya, apa nama ni, uh, lepas 2008 lah, du, lepas 2008, kan. Hmm. Bila Pakatan Rakyat lepas itu menang, kan. Pas juga yang gigih uh, minta supaya pengundi-pengundi dia daripada Kelantan, tukar mengundi kat sini. Uh, lepas ni tukarlah mengundi kat wilayah semua dapatlah Fadli Syahari jadi menteri apa jadi jadi bandar datuk Kaya. bandar apa apa yang payahnya pun nah, jadi you know jangan jangan campur adukkan soal campur tolak politik, kepentingan politik dengan apa yang diperlukan oleh rakyat kan. Jadi yang rakyat perlukan ialah satu kerajaan tempatan yang betul-betul bertanggungjawab kepada mereka. Mm -hmm. Tak bagus tukar, tak bagus tukar. Lagipun kita dah melalui proses sejak 10 tahun yang lepas, mana yang kita rasa tak bagus kita tendanglah. Mm. Lama-lama Orang politik tu nak tak nak dia terpaksa lah uh, melalui proses yang memenuhi kehendak rakyat lah hmm. malu kita dengan New York hmm. ha, orang kita pun satu orang pas ke orang Melayu ni dia juga yang duk sibuk. Wah bagusnya orang Islam Zora Mandani menjadi Datuk Bandar New York kan. Uh, orang New York pun eh. Zora Mandani takkan menang kalau kalau orang-orang Yahudi tak sokong dia dekat New York kan. Hmm. Semua sokong dia, Mazalih pun sokong dia, Yahudi pun sokong dia, yeah. orang Asia pun sokong dia kan. Sebab di mana-mana kan. Kemudian ambil contoh London. Sadiq Khan. Hmm. Ha, lama mana dah Saddiq kan kan. Hmm. Sebabnya ialah Akhirnya, um kalau kalau ambil contoh London dan uh, New, York New York kan tu lagi lawak logik yang Taki Yudin yang pas pakai ni langsung tak boleh pakai <laughs> sebab logik dia ialah kerana Cina dan India majoriti di wilayah maka mereka akan pilih orang dia How do you explain Zora Mamdani di New York dan juga apa nama ni Sadik Khan di London? Dua-dua tu daripada minoriti tau. Hmm. Dua-dua bukannya kumpulan majoriti pun. Jadi sebab mereka tahu bahawa kalau mereka pilih seorang datuk bandar ini, dia mesti berkhidmat kepada kita. Dia tak boleh nak pakai topi dia, aku orang Iran, aku tolong orang Iran saja, tak bolehnya. Sadik Khan nak kata saya orang Pakistan British born ...Pakistani origin tak boleh. Dia kena jaga semua. Jadi sebab itu dia tak bimbanglah... ...Saddiq Khan ke Zoram Mamdani ke... ...tambah lagi keadaan kita... ...yang memang majoritinya pun orang Melayu nanti. Tapi hmm, hmm, hmm. realistikly berapa lama sebenarnya boleh... ...kita dilaksanakan benda ni kat Malaysia? Bergantung kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hmm, hmm. Sementara tapi... Tapi benda ni dah dicakap daripada 2018 tak silap. Saya tak rasa dia akan ke mana lah. Mm. I think dengan kerajaan mandani yang ada ni, saya tak rasa dia akan ke mana. Dia akan jadi macam URA lah. Uh. Urban Redevelopment Act kan. Mm. Sebab UMNO ni dia sangat sensitif kepada bising-bising yang PAS buat. Uh. Uh, dia macam kalau PAS nampak garang kat situ, dia takut. Ha, jadi mana-mana isu jadi dia bagi senjata kepada PAS lah walaupun benda itu baik kan PAS hanya perlu buat bising ke apa jadi UMNO akan takut akan kehilangan undi Melayu jadi saya tak rasa uh, uh, Datuk Seri Anwar akan buat apa-apa keputusan lah jadi yang ini pun agak berbahaya juga kepada DAP kan hmm. kepada Hanayu kepada DAP kerana saya rasa ini adalah um, perjudian politik yang mereka buat. Okay. Mereka nak masuk pilihan raya akan datang nak menunjukkan bahawa mereka telah cuba melaksanakan manifesto ataupun janji ataupun reform mm -hmm. yang memberi kuasa kepada rakyat. Mm -hmm. Kan uh, yang yang ini yang mereka janji daripada dulu lah yang um, uh, mereka mungkin rasa bahawa Uh, kami dah cuba uh, kami dah buat tapi you know kerajaan ini bukan kerajaan pakatan maka ada orang tak setuju semua kan um, pengundi mungkin juga akan kata that's why we think you are useless hmm. sebab kita tahu you bukan push sangat pun you hanya cakap saja kalau tak jadi nanti orang kata dan uh, super tak payah cakap bising-bising-bising-bising betul bising, bising, bising. tak jadi kan so Um, I think risiko-risiko uh, itu ada lah, tapi saya tak nampak lah dalam tempoh berbaki satu tahun setengah ini kerajaan yang ada ini akan ambil risiko yang yang dikira besar risiko politik yang besar. Okey,